إلا الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر الله يا الله يا الله يا الله ويا الله يا الله يا الله يا الله ويا Allah. Yang sakit kita letak tangan di dada, tempat kita sakit letak di, kalau sakit kepala letak di kepala, kalau sakit bengkak di mana-mana letak. InsyaAllah kita suruh nama Allah Subhanahu Wa Taala, baca doa yang warid daripada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. A'udzu bi'izzatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhaziru sebanyak 7 kali insya-Allah. Terima kasih yang mendoakan kesihatan saya beransur surut bengkaknya. Alhamdulillah. Jadi kita sama-samalah doa, saling mendoa untuk sahabat-sahabat jannah kita yang sakit, nama-nama yang telah dibacakan sebentar tadi yang sakit dan juga yang berhajat dan memohon jodoh, zuriat, keturunan dan mempermudahkan urusan membeli rumah untuk anak cucu, anak menantu dan sebagainya. Kita doa insya-Allah, kita seru nama Allah, Allah akan permudahkan kita dan kita bahagia. Anak cucu kita, anak menantu kita juga bahagia. Kita saling mendoakan yang akan melangsungkan perkahwinan anak cucu, anak menantu. Dan juga kita saling mendoakan yang mendapat cucu, zuriat, keturunan insya-Allah. Ya Allah, bahagiakanlah perkahwinan anak cucu, anak menantu yang baik-baik. Ya Allah, kurniakanlah zuriat, keturunan anak cucu, anak menantu yang baik-baik. Tunaikanlah hajat dan juga sampaikanlah akan pahala bacaan kami pada pagi ini pada arwah-arwah ibu dan ayah kami, suami, isteri dan orang-orang yang kami kasihi yang terlebih dahulu kembali ke rahmat-Mu ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, berkatilah rumah kami, jauhi kebakaran, kecurian, perompakan dan juga wabak-wabak penyakit, demam yang berbahaya dan berjangkit, batuk-batuk yang berbahaya dan berjangkit. Ya Allah, kurniakanlah keberkatan negeri, daerah, negara kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, jauhi banjir besar, kemarau panjang, ribut taufan, gempa bumi, tsunami, letupan, kebakaran dan juga kemalangan ngeri yang tidak dijangka dan diduga, pembunuhan, perpecahan, peperangan. Ya Allah, ya Tuhan kami, amankan negara kami, jadikanlah negara kami baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, negara yang baik yang mendapat keampunan daripada-Mu ya Allah. Ya Allah, seru nama Allah Subhanahu Wa Taala di tempat yang kita sakit. Baca doa bersama-sama dengan saya. A'udzu bi'izzatillah wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhaziru. A'udzu bi'izzatillah wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhaziru. A'udzu bi'izzatillah wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhaziru. A'udzu bi'izzatillah الله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر أعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر أعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر أعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر. Yang hebatnya Allah Subhanahu Wa Taala, Dia tidak kita baca doa sekali terus kita sembuh daripada penyakit. Allah Subhanahu Wa Taala sangat menyukai hamba-Nya merengek, berdoa, tidak berputus asa, istiqamah, menangis. Kita tengok anak cucu kita yang kecil-kecil itu suka menangis, suka merengek. Begitulah Allah Subhanahu Wa Taala sangat menyukai hamba-hambanya yang merengek, yang minta kesembuhan, minta keampunan, minta dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu kita
Jangan berputus asa di dalam rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Kalaupun Allah Subhanahu Wa Taala tidak memakbulkan doa kita di dunia ini, pasti Dia akan simpan doa kita di akhirat, di mana kita akan berseronok dan juga happy dan juga dibalas di akhirat yang kekal abadi, insya-Allah. Jadi pada pagi ini kita berdoa bersama-sama, insya-Allah. Mudah-mudahan doa-doa kita diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. A'udzubillahi as-sami'il 'alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirsyafii. Bismillahirkafi. Bismillahirmu'afi. Bismillahilladzi la yadurruhu ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas sami'ul 'alim. Bismillahilladzi la yadurruhu ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas sami'ul 'alim. Bismillahilladzi la yadurruhu ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas sami'ul 'alim. A'udzu bikalimatillahi التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. Ya Allah, ya Tuhan kami mohon ridhamu dan syurgamu. Wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Kami berlindung daripadamu ya Allah, daripada kemurkaanmu dan nerakamu. Allahumma innaka afu. Sesungguhnya engkaulah Rabb yang maha pengampun. Tuhibbul afwa, suka pula akan pengampunan. Fa'fu anna, maka ampunilah segala dosa-dosa kami. Wa an walidina, dosa-dosa kedua orang tua kami. Warhamhuma kama rabbayana saghira. Kasihanilah mereka berdua ya Allah, kasihanilah mereka berdua ya Allah, seperti mana mereka mengasihani kami dan menyayangi kami semasa kami kecil ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna wa an walidina wa an jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Ampunilah juga dosa-dosa datuk nenek moyang kami, guru-guru kami dan orang-orang yang kami kasih, yang terlebih dahulu kembali ke rahmat-Mu. Ada suami, ada isteri yang terlebih dahulu kembali ke rahmat-Mu ya Allah. Sampaikanlah akan pahala bacaan Yasin kami, Asmaul Husna kami ya Allah, zikir munajat kami kepada arwah-arwah yang kami niatkan di dalam hati kami dan orang-orang yang kami sebutkan namanya sebentar tadi untuk doa-doa kesembuhan ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, sampaikanlah akan pahala bacaan kami sebentar tadi kepada arwah ibu dan ayah kami, anak cucu kami, anak menantu kami, ada suami, ada isteri kami yang telah kembali ke rahmat-Mu ya Allah. Berkatilah kubur mereka ya Allah. Rahmatilah kubur mereka ya Allah. Ubatilah penyakit rindu kami kepada arwah-arwah ya Allah, ya Tuhan kami. Tempatkanlah arwah-arwah di kalangan orang-orang yang diridai oleh-Mu, orang-orang yang dimasukkan ke dalam Jannatul Firdaus-Mu. Ya Allah, dengan keberkatan Al-Quran ini ya Allah, kurniakanlah kesembuhan pada nama-nama yang telah disebutkan, dibacakan sebentar tadi.
Ya Allah ya Tuhan kami ya Rahman ya Rahim wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa shifaa'un wa rahmatul lil mu'minin. Turunnya Al-Quran berasur-asur, ianya menjadi penawar dan juga rahmat bagi orang-orang yang beriman ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, nama-nama yang berhajat pada pagi ini, permudahkanlah segala urusan dan hajat-hajat jemaah kami yang disebutkan namanya dan diniatkan di dalam hati-hati kami. Ya Allah ya Tuhan kami yang mohon jodoh ya Allah, kurniakanlah jodoh zuriat keturunan. Ya Allah, walaupun seorang cahaya mata yang akan mendoakan kami setelah kami tiada nanti ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami berkat selamat kami pohon daripadamu, jauhi kebakaran, kecurian, rompakan dan juga wabak-wabak penyakit yang masih berjangkit dan berbahaya ya Allah. Ya Allah jauhi kemalangan ngeri yang tidak dijangka dan diduga. Jauhi daripada negara kami banjir besar, kemarau panjang, ribut taufan, gempa bumi, tsunami, kepala air tanah runtuh dan juga kemalangan-kemalangan ngeri. Ya Allah, dan wabak-wabak penyakit yang masih berlegar di kalangan kami. Ya Allah ya Tuhan kami ya Rahman ya Rahim. Ya Allah, ada di kalangan kami yang berhajat ya Allah akan menunaikan haji dan umrah pada tahun ini ya Allah. Kurniakanlah ya Allah, jemputlah kami menjadi tetamu di Masjidil Haram dan Masjidil Nabawi ya Allah, menziarahi makam Nabi kami, dapat bertawaf di Ka'bah, bersa'i dan safa di Safa Marwah. Ya Allah ya Tuhan kami ya Rahman ya Rahim, langit yang begitu tinggi tiada tiangnya dan luasnya ya Allah, mudah bagimu ya Allah. Ini kan pula untuk menjemput kami menjadi tetamu di Masjidil Haram dan Masjid Nabawi untuk mengerjakan haji dan umrah. Permudahkanlah ya Allah, permudahkanlah ya Allah, permudahkanlah ya Allah. Ya Allah ya Rahman ya Rahim. Semasa hidupnya orang tua kami ya Allah, kami terus menerus mendapat doa-doa yang penuh dengan keberkatan sampai kepada kami ya Allah. Setelah mereka kembali ke rahmat-Mu ya Allah, tiada lagi doa-doa yang penuh dengan keberkatan itu sampai kepada kami. Sebaliknya kami anak-anak yang baik-baik, anak-anak yang saleh-saleh akan mendoakan untuk kesejahteraan ibu dan ayah kami, datuk dan nenek kami, suami dan isteri kami dan ahli keluarga kami yang terlebih dahulu kembali ke rahmat-Mu ya Allah. Ya Allah, tempatkanlah mereka di kalangan orang-orang yang dimasukkan ke dalam Jannatul Firdaus-Mu. Ya Allah ya Tuhan kami ya Rahman ya Rahim, ada di kalangan kami ibu ayah yang masih hidup ya Allah. Beruntung kami walaupun usia kami sebegini, dikurniakan nikmat masih hidup ibu dan ayah, dapat menatap wajah ya Allah, menghilangkan kerinduan ya Allah, dapat mendengar suaranya ya Allah. Allah, panjangkanlah usia ibu dan ayah kami yang masih hidup ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, berkatnya kami ya Allah masih mendapat pahala dengan berkhidmat untuk ibu dan ayah yang sedang sakit ya Allah. Bahagiakanlah perkahwinan anak menantu yang baik-baik ya Allah. Murahkanlah rezeki anak menantu yang baik-baik ya Allah, yang menyantuni kami semasa kami sihat dan sakit. Ya Allah, ada di kalangan kami diuji dengan anak cucu, anak menantu OKU, autism, istimewa anak-anak syurga. Ya Allah, murahkanlah rezeki anak-anak ini, ahli keluarga, datuk nenek dan juga ibu ayah serta ahli keluarga mereka. Ya Allah ya Tuhan kami ya Rahman ya Rahim, kurangkanlah bebanan masalah ahli keluarga kami ya Allah. Ya Allah, terima kasih ya Allah. Kau telah pun menjemput kami
berada di dalam grup GNI ini, ya Allah, Gema Nur Iman ini, ya Allah. Ya Allah, murahkanlah rezeki penderma-penderma di dalam grup GNI ini, ya Allah, AJK-nya, ya Allah, pengurusi dan pengurusi majlisnya, ya Allah, bendahari dan AJK, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Murahkanlah rezeki penderma-penderma sekalian, ya Allah, kejayaan kepada anak cucu, anak menantu dengan berkat sedekah. Ya Allah, dengan berkat sedekah itu kami bertawassul kepada amalan kebaikan kami. Ya Allah, sembuhkanlah penyakit kami, penyakit penderma-penderma kami, penyakit ahli keluarga, anak cucu, anak menantu, kurniakanlah kejayaan dalam pelajaran, kejayaan perniagaan, dan ahli keluarga yang rukun, aman, damai, tiada pergaduhan, perpecahan. Ya Allah, ya Tuhan kami, bangkitkan kami berada bersama ahli keluarga kami dan sahabat jannah kami di dalam syurga kelak. Ya Allah, jadikanlah kami ahli syurga-Mu, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah, kurniakanlah segala kebaikan semasa kami berada di dunia. Wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Ya Allah, jauhi kami daripada neraka-Mu, masukkanlah kami ke dalam syurga-Mu bersama dengan orang-orang yang sering melakukan amal kebajikan. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Selawat dan salam kami kepada junjungan besar kami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta ahli keluarga baginda, para sahabat dan orang-orang yang senantiasa mengikutinya sehingga ke hari akhirat-Mu. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Siapa yang ada buku? Buku saya tu mungkin anak main ke, saya letak dekat sebelah meja kuliah. Tapi pagi ni saya cari, ya Allah, tak jumpa satu ujian bagi saya lah. Muka surat berapa tu? Tolong tengok. Muka surat 11 tak silap saya. 11 ke 12? Ustaz buat 13. 13, okey. Ustaz buat tahlil 1 tu. Hari ni Ustaz nak sambung dengan tahlil 2 ke? Ya. La ilaha illallah wal malikul haqqul mubin tu Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dul amin. Masya-Allah. Kelebihan dia? Dia tak ada tulis kelebihan tak ada. Tulis buku baca 100 kali sehari. Sama juga lah dengan yang kita buat sebelum ni. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. La ilaha illallah malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. Masya-Allah. Tabarakallah. Itu semua kita ingat balik. Mak ayah kita kadang-kadang dia ulik kita masa kecil dulu. Dia ulik kita dengan alunan-alunan bukan macam sekarang ni. Ya Allah. Alunan-alunan yang mengulik. Kalau orang yang kita bergaul dengan orang-orang yang suka mencarut, yang suka bercakap kotor, dia ulik anak masa nak tidur pun dengan perkataan-perkataan yang kadang-kadang tak sanggup kita nak dengar. Kadang-kadang lagu mendewa-dewakan, ulik mayang dan sebagainya. Apabila kita duduk di dalam majlis ilmu, kita dengar alunan-alunan zikir-zikir, tahlil-tahlil. Tahlil ni sebenarnya la ilaha illallah, tiada Tuhan melainkan Allah, Muhammadur Rasulullah. Tapi hebatnya Allah Subhanahu Wa Taala, dia dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalau kita sayang Allah, kita banyak ucap la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. Kalau kita sayang Nabi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Dia dalam satu zikir kepada Allah, dia tak boleh bersama dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu kalau kita nak zikir, kita zikir hanya kepada Allah.
tetapi kita selitkan cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan berselawat. Kata Allah Subhanahu wa taala, dan para malaikatnya pun berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wahai orang-orang yang beriman, berselawatlah kalian kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah dan para malaikatnya pun berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wahai orang-orang yang beriman, berselawatlah kalian kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu dalam zikir, dalam tahlil kita, dalam pembacaan ada jenazah ataupun majlis kenduri tahlil arwah yang kita buat di rumah-rumah kita daripada zaman ulama-ulama dahulu yang mengkaji tentang kebaikan tahlil ini, dia walaupun dia bersambung, tahlil ini dia tidak bersambung kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia tahlil ni ucapan zikir kita kepada Allah, dia asingkan zikir kita kepada Allah dengan selawat kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu jarang-jaranglah ada la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Ya Allah, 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 ya Allah. Dia jaranglah kita dengar zikir bersama dengan Nabi dengan ucapan ataupun selawat kepada Nabi ataupun menyeru nama Nabi di dalam zikir-zikir. Kadang-kadang ditambah sahaja oleh ulama untuk menyedapkan sahaja, tapi Nabi tidak menyarankan zikir itu banyak. Zikir kepada Allah itu bercampur dengan berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang kita lihat dalam buku itu, la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. Jarang kita tengok zikir yang bersambung dengan zikir Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebab Nabi terlalu hebat. Dia zikir hanya kepada Allah, subhanallah, maha suci Allah. La ilaha illallah, tiada Tuhan melainkan Allah. Alhamdulillah, puji syukur kepada Allah. Sebab itu Nabi sallallahu alaihi wasallam jarang kita tengok dia punya tulisan itu ataupun hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bersama dengan Allah Subhanahu wa taala. Begitu hebat. Ada satu ulama dia cerita, dia kata sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dilahirkan, dia kata malaikat terkejut tengok tulisan bersama dengan nama Nabi sallallahu alaihi wasallam, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sebelum diciptakan Adam alaihi salam dah ada kalimah tu untuk Nabi akhir zaman. Tengok nabi-nabi lain, Nabi Ibrahim ada dalam selawat, tapi tak ada dalam zikir. Tapi Nabi Muhammad SAW dengan hadis yang sahih, dia menulis untuk kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, cinta Allah, kita berzikir kepada Allah, dan cinta kepada Nabi SAW kita berselawat. Dan kita di dalam buku ini juga disebutkan Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. La ilaha illallah
Al-Malikul Haqqul Mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul Wa'adil Amin. Cuba baca maksud dia, saya tak nampak mata. Okey. Tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Allah yang maha benar lagi nyata. Nabi Muhammad utusan Allah menepati janji, amanah lagi dipercayai. Allahu Akbar. Itu kadang-kadang Rasulullah hebat dia. Dia cerita kelebihan Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutuskan wa ma bu'istu li utammima makarimal akhlaq, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, aku tidak diutuskan untuk memuliakan akhlak, untuk kita memperelokkan akhlak. Kalau tak ada Nabi, tak ada Rasul kita. Nabi-nabi yang terdahulu pun sama diutuskan dengan akhlak sekali. Sebab tu dipanggil rahmatan lil alamin. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini adalah rahmat seluruh alam. Berkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam semasa hidupnya, berkat Allah Subhanahu wa taala yang mengakui Nabi Muhammad itu adalah kekasihnya. Kekasih ni kita tak boleh nak sentuh pun. Kekasih Allah Subhanahu wa taala lebih-lebih lagi hebat. Kekasih kita pun, orang keji, orang umpat kekasih kita pun kita tak suka. Allah Subhanahu wa taala sangat menyukai kekasihnya. Tetapi dia panggil kekasihnya itu adalah hamba Allah. Hamba Allah. Dia panggil Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Dipanggil Nabi sallallahu alaihi wasallam pun hamba Allah, kekasih yang Allah Subhanahu wa taala sangat menyukai, sangat meredai. Walaupun Nabi sallallahu alaihi wasallam dilindungi, dipayungi oleh Allah Subhanahu wa taala dengan berkat, dengan segala penghormatan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu wa taala tetap, Nabi sallallahu alaihi wasallam tetap beribadah kepada Allah, tetap menjadi hamba Allah, tetap beribadah, tetap berzikir kepada Allah, tetap beristighfar kepada Allah. Sebab itu kita dalam kehidupan seharian kita, di pagi-pagi hari kita menyebut nama Allah, berzikir nama Allah, diselitkan sekali nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis-hadis sahih begini. Masya Allah, tabarakallah, amalan ini sangat berguna untuk kita. Semasa kita hidup ini kita tak nampak, tetapi semasa kita kembali ke rahmat Allah Subhanahu wa taala, apa yang kita zikir, apa yang kita ucapkan ini semua direkodkan, semua ditulis oleh Allah Subhanahu wa taala melalui malaikatnya Raqib dan juga Atid yang mencatat amalan kebaikan dan kejahatan di sebelah kiri dan kanan. Masya Allah, tabarakallah. Sebab itu beruntung kita berada di dalam suatu majlis, yang majlis mengingati Allah Subhanahu wa taala. Apabila hati kita susah, hati kita gundah gulana, hati kita tidak tenang, Ustaz, saya dah buat macam-macam amalan tapi tidak tenang, bermakna kita perlu banyak istighfar kepada Allah, banyak memuji Allah, banyak berzikir kepada Allah. Dengan zikir-zikir sebegini akan menenangkan hati kita. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah, ala bidzikrillah tatma'innul qulub. Orang yang berzikir kepada Allah akan menenangkan fikiran kita. Kita jangan sebutlah, kita orang biasa, orang awam, kita jangan sebutlah, ya Allah aku dah buat macam-macam tapi hati tak tenang. Jangan cakap, kita diam je. Ya Allah hati tak tenang, kita jangan cakap, kita diam je. Kita banyak istighfar, ya Allah, banyak selawat kepada Nabi sekali. Allah akan mengingati kita sebanyak, menyebut nama kita sebanyak 10 kali. Bayangkan kalau kita baca 10 kali, dah ada 100
dah ada 100 kali Allah Subhanahu Wa Taala menyebut nama kita. Kita sebut nama kekasih Allah. Kita berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, menjadikan amalan kita. Amalan itu akan bersinar, jasad-jasad kita akan bersinar. Tengok orang yang baca Quran hari ni, dia bukan berkilat, dia bukan ada nampak macam aura di tepi-tepi seluruh badan keliling dengan cahaya, tak ada. Dia Allah Subhanahu Wa Taala ni memberi kebaikan setiap huruf yang kita baca surah Yasin itu, satu huruf 10 hasanah. Bayangkan satu Yasin itu berapa ribu huruf yang kita dapat, berapa juta kebaikan yang kita dapat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu adalah semuanya adalah peneman kita di alam barzakh kita. Kita bersungguh-sungguh untuk menerangi kubur kita, kita yang dapat. Orang yang tidak percaya, tidak beriman kepada apa yang disuruh oleh Nabi, apa yang dilarang oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia akan rugi balik ke akhirat dalam keadaan kosong, tak ada zikir, tak ada solat, tak ada apa-apa bacaan derma, apa pun tak ada. Balik dalam keadaan memekik, meraung, menggaru muka dengan kuku besi sehingga kulit-kulit muka ini dicakar sendiri seperti burung yang putus asa disebabkan tuannya, dia akan membunuh diri. Begitulah hamba-hamba Allah. Begitu juga dengan kita pernah dengar orang yang memakan riba, dia akan kembali di padang mahsyar seperti orang kerasukan. Yatakhabbathu syaitanu minal mas. Orang yang makan riba, dia akan menjadi histeria di tengah-tengah padang mahsyar. Orang yang sibuk dengan kerisauan dengan pahala dosa, dia sibuk dengan mengamuk dan juga meraung, masuk hantu, syaitan dan sebagainya. Masya Allah, tabarakallah. Sebab itu, kita orang yang beriman, orang yang berada di dalam grup JNI ini, orang-orang yang terpilih, Masya Allah, ada masalah, seru nama Allah. Ada masalah, cerita kepada sahabat-sahabat kita, saling mendoa, saling tahniah. Masya Allah, seronoknya. Ada program kenduri ke apa, kita jemput sahabat-sahabat kita, akikah cucu ke apa, kita jemput sahabat-sahabat kita bertemu. Kita jadi seronok, kita jadi tenang. Bukan kita zikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala sahaja, duduk di atas sejadah hari-hari, kita tak ada nak hubungan kita dengan manusia, hubungan kita dengan anak cucu. Kadang-kadang kita rasa nak pergi ziarah anak cucu, anak menantu kita, kita pergilah. Kita duduk sana pun boleh tengok Google Meet, GNI, duduk dalam majlis ilmu, baca Quran bersama-sama. Masya Allah, tabarakallah. Itulah saja pada pagi ini, insya-Allah. Maaflah saya pada pagi ini diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bangun dah lambat. Malam tadi pun berapa kali saya buang nanah, bangun pagi-pagi buang nanah kat pipi ni, dia masih keluar lagi. Alhamdulillah. Tapi alhamdulillah Allah Subhanahu Wa Taala izinkan juga kita bertemu pada pagi ini. Terima kasih kepada pengurusi GNI, terima kasih pengurusi majlis, terima kasih bendahari, terima kasih AJK semua yang bertukus lumus, dan juga sahabat jannah kita semua, insya-Allah. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala kurniakan ketenangan kita berada di dalam majlis ilmu. Aqulu qauli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat fastaghfiruh wa ya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semua. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Allahumma amin. Jazakallahu khairan kasiran Al-Fadil Ustaz Muhammad Zain Junoh yang telah pun selesai menyempurnakan kuliah kita pada pagi ini, dan kita terus berdoa pada Allah mudah-mudahan dengan barakah bacaan surah Yasin dan doa kita mudah-mudahan yang diuji dengan pelbagai penyakit diberi sifat yang sempurna, dimudahkan urusan juga kepada Ustaz, moga cepat sembuh dari sakit gusi ya Ustaz. Ya, gusti. Mudah-mudahan
diberi syifa yang sempurna, dimudahkan segala urusan untuk penyembuhan Ustaz, dan juga pada para jemaah yang hadir pada hari ini jika diuji juga dengan pelbagai penyakit. Kita doakan sama-sama moga dipermudahkan segalanya. Syukran jazilan juga atas perkongsian ilmu pada pagi ini. Moga wirid zikir harian kita dapat terus menguatkan jasmani dan rohani, memberi ketenangan jiwa, serta kita doakan mudah-mudahan Allah berikan keampunan kepada kita, dikurniakan rezeki dari pelbagai arah, dan juga mudah-mudahan kita mendapat kebaikan kehidupan di dunia, di akhirat. Terima kasih kepada tim Gemanur Iman, terima kasih kepada semua jemaah yang mengimarahkan kuliah pada pagi ini, dan untuk kuliah seterusnya pada pukul 8.15 pagi sebentar saja lagi kita akan bersama dengan Al-Fadil Ustaz Muhammad Luqman bin Makhtar, penulis buku Asam Garam Rumah Tangga Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Teruskan bersama dengan kuliah kita sebentar lagi, dan sebagai penutup akhir kuliah kita, sekali lagi silakan Ustaz untuk baca tasbih kafarah dan surah Al-As, dan saya sudahi dengan wabillahi taufik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. Ya Allah, jadikanlah pertemuan kami kali ini pertemuan yang dirahmati dan diberkati. Ya Allah, jauhi kami, ya Allah, ya Tuhan kami. Tafarruqna min ba'di tafarruqan ma'suma. Perpisahan kami nanti perpisahan yang tidak meninggalkan sebarang dosa. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Demi masa sesungguhnya manusia berada di dalam kerugian, melainkan orang-orang yang beriman dan beramal saleh, selalu berpesan-pesan dengan kebenaran, dan selalu berpesan dengan kesabaran. Sadaqallahul azim. Maha benarlah Allah yang maha agung, wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Benarlah juga perkataan Nabi yang mulia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semua. Waalaikumsalam.